Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Hai Kak Su. So hari ni saya nak tunjukkan tutorial macam mana nak main online quiz masa kita punya Google Meet. Alright, so firstly kita pergi kita punya Delima portal Delima kita. Alright, apa-apa kita buat pun gunalah portal Delima kita ni. Alright, sebab dia sangat banyak benefit. Okay, guru. Okay, so kat sini menu dia kita ambil aplikasi. So kat sini ada banyak aplikasi, ada 10, tapi yang saya selalu guna QUIZZIZ, Kahoot dengan Canva. QUIZZIZ dengan Kahoot ni saya guna untuk quiz lah, untuk quiz, untuk latihan. Canva ni saya biasa guna untuk presentation. Okay, so sekarang saya nak tunjuk macam mana kita nak buat QUIZZIZ. Okay, ini cara saya tak tahulah kalau ada cara yang lebih mudah, tapi ini cara yang saya selalu guna. Okay, QUIZZIZ dengan Kahoot ni saya suka guna sebab dia banyak built-in punya quiz. Kita tak payah buat pun, kita cari saja. Okay, so this is how QUIZZIZ looks like. Okay, so kalau kita nak buat quiz sendiri, kita boleh create. Okay, kita nak buat soalan sendiri, create. Kalau kita nak cari saja, kita tekan explore. So hari ni kita nak cari je, explore. Okay, let's say kita nak cari quiz on conjunctions. Conjunctions. Okay, kata hubung dalam bahasa Melayu. Alright. Tu dia. Result dia banyak. Conjunctions saja ada 27,000 punya results. So banyak dekat sini, kita boleh pilih saja. So biasanya benda ni kita buat prior to our lessons. Okay, kita buat sebelum lesson kita. Sebab kita kena go through soalan dia. So kita kena pilih mana satu yang sesuai untuk anak-anak murid kita. Okay, so dekat sini ada 3 kategori. Satu top, maksudnya combination, campuran quiz dengan lesson. Yang ini quiz saja, yang ini lesson saja. Okay, so hari ni katalah kita nak cari, kita ambil quiz saja. Okay, so banyak dekat sini, still 26,000. Okay, pilih saja. Katalah, okay, let's say we want to choose. Okay, saya cari yang soalan. Biasanya the least question is 10. Paling sikit soalan pun 10. Okay, let's say subordinating conjunctions. Okay, dekat sini. Alright, katalah kita dah, okay, kat sini kita boleh review soalan dia. Review soalan dia. Kalau sesuai, kita pilih. Okay, katalah saya nak ambil soalan yang ni, quiz yang ni. Okay, so masa kita buat online lesson, ini Google Meet kita. Google Meet kita buka chat ni. Okay, kita buka chat ni. Okay. Alright, so kita tekan sini, start a live quiz. Okay, kita ambil klasik. Klasik ni maksudnya murid dia jawab soalan ni secara individu. Okay, jawab sendiri. Kalau instructor pace, maksudnya cikgu kena terangkan, kita tunggu budak jawab. Seorang-seorang semua kena habis jawab. Okay, kita kena terangkan soalan tu satu-satulah. So biasanya saya ambil klasik. Okay, sini pun ada mode dia. Ada team, classic and test. Team ni murid jawab dalam team lah. Biasanya team tu cikgu-cikgu buat ada boys team dengan girls team. Okay, tapi yang saya biasa ambil ialah classic. Classic individu. Okay, test dia ada time dia. Okay, so ambil classic. Okay, continue. Okay, so dia akan keluar macam ni. Join my quiz. Lepas tu dia ada letak kod dia. Okay, dekat sini ada team dia. Kita boleh pilih team. Ada summer, ada winter, ada ni. Saya suka team yang ni. Alright. Okay, so apa kita buat ialah kita copy link ni. Okay, kita pergi dekat kita punya Google Meet. Kita buka chat. And then kita paste. Paste link tu dekat sini. So, murid-murid akan klik dekat link ni. Kita share lah kita punya presentation. Okay, share. Okay, so murid akan masuk. Mereka akan okay, murid akan masuk macam ni Okay, ini view murid. Alright, so mereka akan masukkan nickname dan mereka akan tekan start. Nampak? Bila ni dah ada nickname tu, okay, tu participate dia lah, participation dia lah, murid dia.
Okay, macam ni saya ada seorang je. Sebab saya seorang je yang main. So, yang start ni cikgu yang kena tekan. Okay, start. Okay, bila dah macam ni, nanti murid akan jawab soalan ikut dia orang punya device. Okay. Okay, alright. Jawab. Okay. Kita akan dapat tengok dekat sini lah. Kat sini, kita akan tengok murid tu jauh mana dah dia jawab. Okay, lepas tu kita boleh review question dekat sini. Berapa orang correct, berapa orang jawab incorrect. Okay, boleh tengok kat situ. Okay, this case saya seorang kan. So, okay, ni saya main jawab je. Okay, dalam masa yang sama kita boleh tengok leaderboard. Leaderboard ni kita tengok kedudukan murid-murid kita. Okay, macam case hari ni saya seorang, so satu je lah nama. So, kalau kelas tu ada 8 ke 10 peserta, dia akan keluarlah leaderboard ni. Nombor 1 siapa, nombor 2 siapa. Okay. Yang ini indikator dia dah habis main ke belum. Okay. Yang hijau ni berapa banyak soalan dia betul. Merah ni salah. Okay, sebab saya tak baca pun sebenarnya soalan ni. Okay, saya main jawab je. Okay. Sikit lagi. Okay. Last question. Okay. Tapi jangan risau. Sebab masa murid jawab, mereka akan nampak terus jawapan yang betul. Dia akan bagi terus jawapan. So, kita tak perlu risau nak berbincang ke apa, tak payah. Okay, so dah habis. Okay. Alright. Okay, sikit lagi. Okay, dah. The end. Okay. Dah habis. So dia akan keluar macam ni lah leaderboard. Okay. Bila dah habis, dia akan keluar siapa nombor 1, siapa nombor 2, siapa nombor 3. Okay. Kita share lah. Leaderboard tu kita share kat sini. Budak boleh tengok. Okay. Lepas tu, bila dah habis, kalau kita nak tengok result, kita boleh review question kat sini. Lepas tu boleh download result kat sini. Okay. Kat sini pun nanti dia akan keluar nombor 1 siapa, nombor 2 siapa, nombor 3 siapa. Okay. Alright. So, lastly, kita end game. Tutup. Alright. Okay. So, itu sahaja cara untuk kita guna QUIZZIZ. Alright. So, lepas ni saya akan buat video untuk guna Kahoot pula. Okay. Sebenarnya cara dia lebih kurang je. Okay. So, okay. That's all. Good luck. Bye-bye.